awan dan langit. Itu harga tu kalau jual 5,000 jadi 10 lapis sahar tu jual duit 5,000 termasuk tabung pelajar miskin. Dia apa lagi nak cerita? Okay, sambung cerita, kisah dia pakcik pernah lukis dan ada orang sekitar yang betul-betul orang simpan dalam Malaysia dan luar negara. Kita ada orang lebih kuat. Kemudian nak sebut juga iaitu kajian pakcik yang pertama bidang peringkat doktor dalam kisah ya. Yang tajuknya ialah Cubism Picasso. Tajuknya Cubism Picasso, pakcik kaji di situ, dah siap. InsyaAllah tahun depan mampu. Okay, apa lagi nak sebut? Tak nak sambung. Pakcik juga melukis kartun dalam akhbar. Lama dah, sekitar tahun 90-an. Juga melukis ilustrasi cerpen dalam majalah dan surat khabar. Masa pakcik jadi wartawan tahun 1994 dulu, keputusan dia. Di komik, masa sekolah rendah, pakcik lukis komik 11 buah. Yang antara pakcik ingat tajuknya Amir Tertembak. Jadi, 11 buah tapi malangnya komik tu dicetak katanya, tapi benar pencetak tu tak beri duit satu sen kepada pakcik. Jadi tipu lah. Tak apalah tu. Apalah ya, maknanya janjinya. Satu lagi nak kongsi dengan pakcik anak-anak ni. Pakcik mula pelajar satu sampai tingkatan enam. Bila subjek lukisan sahaja, bila pakcik sampai subjek lukisan, biasanya tak kurang daripada 10 orang kawan-kawan satu kelas minta pakcik, upah pakcik lah daripada sekolah kita sampai kebayar di mesin. Dia lukis dulu. Termasuk masa ujian. Sebab masa itu, masa sekolah rendah, guru masuk kelas, buat ujian, lepas itu mereka pergi kantin atau pergi bilik guru. Dia tinggalkan, biasa dalam sejam lebih. Dia ada 10 orang, terus sketch buat, ada kebayar di mesin. Soal je datang-datang. Jadi, situ peringkat awal lah, secara langsung macam dapat duit melalui lukisan. Jadi dapat yang satu, yang dua, yang tiga, yang empat, yang lima, dikatakan satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Masuk enam. Enam mereka semua je. Macam ni juga subjek lukisan masa dikatakan enam. Adalah tiga, empat orang lagi. Mereka tak bayar duit lah. Sekolah menengah tu, pelajar biasa sekolah menengah ni tak jujur kan? Tak macam sekolah kita kan, jujur. Jadi itu dah pakcik hadapi. Tak apalah kan? Jadi apa lagi soalan? 14 banyak ni. Luar nak cepat. Buat rekam juga sikit. Ada ikut. Cakap. Jadi apa lagi cepat kan? Saya anggap ni serius. Pak pakcik wartawan tu kan. Jadi sangat serius dalam kerja. Apa lagi? Dah buat banyak karya pakcik tu. Karya apa yang Pak Cik paling minat sekali dan banyak dapat sambutan? Pak Cik ni tanya nak kata lukisan yang paling Pak Cik suka, tak ada. Pak Cik ialah orang yang bukan tak ikut, bukan tak syukur, syukur. Tapi Pak Cik rasalah orang macam Pak Cik ialah orang yang Allah beri peluang untuk terus buat. Jangan puas hati dengan apa yang sudah siap. Jadi itu kami orang kampung terbawa-bawa dekat perangai macam ini. Jadi intinya pakcik pernah dibeli oleh seorang orang, tapi dia beli daripada orang lain. Kawan sekolah dulu, namanya Datuk Hilmi Taib. Dia pernah beritahu pakcik, dia pernah jadi pengurusi lembaga pengelola Universiti Malaysia Pahang. Dia pernah beli sebuah lukisan pakcik berharga RM40,000. Sebuah lah. Jadi, kami tak ingat lukisan apa, tapi abstrak lah. Macam Universiti Malaysia Pahang beli lukisan daripada pakcik, dia bayar dalam RM24,000. Patutnya dalam RM36,000, tapi duit tak cukup macam itu. Mereka sendiri turunkan harga, dia bayar kepada pakcik. Yang paling banyak lukisan yang dibeli ialah bekas Menteri Besar Pahang, Datuk Seri Anak Yaakob. 13 buah.
dia dah bayar semua lukisan tu masa dia beli, dia bayar berikut-berikut je dia bayar cash lah kan, tunai lah. Lepas tu dapat duit daripada dan lebih kurang RM40,000 lah. Jadi balik soalan tadi, lukisan yang banyak dapat perhatian orang tapi dibenci orang, antara lain ialah lukisan yang tadilah yang pamer di Kuala Lumpur tu. Jadi maaf Shah Alam, kuasa rakyat dalam kara-kara piramidi. Mereka takut sebab di situ pakcik naikkan kuasa rakyat. Kuasa rakyat tu memihak kepada rakyat. Jadi orang yang contohnya macam ahli politik, kemudian menteri-menteri, dia cap pakcik ini sebagai tidak menyokong kerajaan tapi menyokong rakyat. Jadi pakcik ini masuk dalam kumpulan seniman, dia kata lah kataan seniman tu, seniman yang patut dimatikan lah pengaruh pakcik, bahaya. Jadi dia tak apalah kan, apalah mereka ada hak bebas buat macam itu. Tapi pakcik tu lah buat, walaupun itu yang tak laku tu, macam boycott pameran lukisan kuasa rakyat dalam karya P. Ramlee. Tapi apa tu pakcik buat? Sebelum tu, bila setahun sebelum tu, tajuknya ialah pemikiran Usman Awang dalam lukisan abstrak. Jadi itu pun mereka marah. Mereka ni maknanya ahli politik lah, iaitu politik UMNO, Barisan Nasional dan PAS. Jadi walaupun dapat perhatian tapi tidak dapat sambutan untuk beli, tapi dapat sambutan untuk mengecam. Faham tak? Dia kata Daim ni sokong Pakcik Binom ya? Rakyat tak sokong kita. Jadi sekarang Pakcik cuba ada 8 buah lukisan yang temanya COVID-19. 2 buah lagi yang besar, tak mula lagi, ini dalam 9 kot, nak mula 2 buah lagi tu. Biasa kalau macam ini ambil masa dalam setengah jam siap. Macam ada seorang profesor dia bernama Profesor Ani UMP, dia tanya pakcik masa buat pameran di Universiti Malaysia Pahang, berapa lama lukis ni, dia kata, besar 7 kaki kali 7 kaki. Dia kata 15 minit, dia terkejut. Macam mana besar ni? Jadi pakcik kata, pakcik ni kata, Prof, bila saya melukis, saya ikut cara Picasso. Sebab saya buat kajian banyak tentang Picasso, lukis terkenal di dunia sampai sekarang, lukis paling cerdik dan juga paling kaya. Fokus pada hati kita, depan kita, bahan yang kita nak lukis, tak ingat apa-apa. Fokus je dengan hati, bukan akal. Ambil cat, ambil warna, ambil brush ke, ambil roller ke, ambil penyapu, ia ni okey, bukan penyapu. Itu cantik. Sebab apa? Secara tak langsung, penyapu tu, bila pakcik dah mula pakai roller, pakai brush, tapi bila dah ke tengah tu, dah tak sampai tangan, betul? Jadi, intinya, ternampak penyapu kan? Benda nak cepat sebab cat ni akan kering kan? Jadi, nak cepat tu. Ambil penyapu tu, cabar penyapu, sapu, eh, jadi pula. Ini siap. 15 minit. Ini pakcik letak harga RM150,000 sebuah lah. Akan datang mungkin laku lah. Sekarang ni belum lagi, tapi standby untuk ujung tahun ni. Saiz ini yang termasuk yang itu akan letak sekitar RM150,000. Harga asal kalau standard pakcik, kata di Pelelong, paling murah lukisan pakcik RM30,000. Henry Art tu Pelelong, bisa di Malaysia. Satu-satu je. Standard lukisan pakcik kata SIM Pelelong RM30,000 dah sejak beberapa tahun je. 5-6 tahun dah. Kan lah pakcik tunggu lah kan. Lepas ni bila ekonomi merudum, sekarang dah mula naik sikit-sikit, harga tukar sekadar RM50,000. Kalau siapa nak beli sekadar pun boleh beli jual. Kan? Jadi yakin orang punya pakcik. Sebab tu lah pakcik belajar lagi. Siapkan doktor sekarang, yang doktor yang kedua. Sebab ikut prinsip dunia lukisan, lukisan ada harga apabila pelukis tu ada ijazah.
kalau ada ijazah bermakna dia lukis dengan ilmu, bukan dia dengan suka-suka. Dia mesti ada ada ijazah ialah orang yang belajar teori. Teori ni maknanya ialah prinsip ilmu. Orang yang tak ada ijazah, pandai macam mana sekalipun, cantik macam mana sekalipun lukisan dia, hujungnya dia panggil tak laku. Mengapa Leonardo da Vinci zaman purba dulu dan lukis gambar Nabi Isa, walaupun dia tak ada ijazah, tapi mengapa lukisan dia laku? Dia lukis Mona Lisa yang paling terkenal lah. Tapi dia juga lukis gambar Nabi Isa. Alasan dia, sebab otak dia lebih tinggi daripada otak kebanyakan profesor. Waktu itu belum ada universiti yang ada bangunan betul. Misalnya waktu Leonardo hidup, rumah dia tu universiti. Orang datang diajar. Sebab dia tahu dia mahir sains, dia mahir fizik, dia mahir seni lukis, dia mahir sejarah, dia mahir psikologi. Okay. Ya, kalau nak ikuti apa yang Pakcik sebut tadi ialah Leonardo tadi, cuba tengok dalam YouTube. YouTube tu ada channel, cuba tulis Alain, A-L-A-I-N-D-E-L-O-N 1954. Channel tu ialah channel Pakcik. Tak ada tulis diagram lagi di situ. Sebelum subuh tadi pun Pakcik uploadkan video, ada 5 video tapi dalam bahasa Inggeris lah tu, kritik art, art kritik yang Pakcik ingat lukisan apa ni, Cina tu, Liu, ada dalam bahasa Inggeris. Pakcik lukisan Leonardo da Vinci ada, lukisan Picasso, lukisan Picasso dalam bahasa Inggeris juga. Channel Alain Delon ada juga dalam bahasa Melayu. Pakcik pakai juga nama tadi lah, channel Alain Delon ataupun channel Daeng Ramli Akhil. Sekarang ni dah masukkan dalam YouTube, cuba-cuba apa dipanggil tu, download dalam YouTube ya. Kalau nak contoh, senang tak?